Dan kita tengok, ya Allah, dia punya penyeleweng, dia punya pusing dia tu tahap dahsyat. Sampaikan dia kata, tengok dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, dalam Ahli Sunnah sendiri menghalalkan nikah mut'ah. Dia kata, so dia bagi tahu macam tu. Tak percaya, buka Sahih Bukhari, tengok muka surat ni, hadis tamatta'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a ashabi. Kemudian kan itu pasal haji tamattu'. Tapi bila dia kata tamatta' Rasulullah, dia kata tengok Nabi SAW dan para sahabat dia melakukan mut'ah. Dia pusing kat situ. So orang yang tak faham, dia akan tengok, iya juga kan, bukan ke dalam Sahih Bukhari dah ada sebut Nabi pun bermut'ah. Rupanya dia pusing kan. Itu sebenarnya adalah, itu maksudnya dalam riwayat lain dia abaikan beberapa hadis dia lepas daripada tu. Nabi sebut yang dalam hadis tu kata tamatta' Rasulullah dan dia explain, iaitu haji at-tamattu'. Dan kemudian menyebabkan dia pusinglah kat situ. Saya follow dan berapa banyak isu dia buka kitab ni. Saya nak follow, nak tengok macam mana cara dia manipulate benda tu daripada kita punya kitab sendiri. Dan masya-Allah lah, jumpa macam-macam. Memang pusing tahap gaban. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dalam klip ini, Dr. Kamilin berusaha mewajarkan pengharaman nikah mut'ah dengan menuduh Syiah telah memanipulasi kitab-kitab Ahlus Sunnah. Kononnya Rasulullah melakukan nikah mut'ah dan sebagainya. Apakah Dr. Kamilin tidak sedar pada perbahasan sebenar matan hadis itu yang menunjukkan Umar Al-Khattab mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah? Jikalau Umar mengharamkan haji tamattu' sekalipun, sekarang apakah sebenarnya status haji tamattu'? Berkenaan hadis yang dirujuk oleh Dr. Kamilin dalam kitab Sahih Al-Bukhari karangan Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, penerbit Darul Ibnu Kathir, Beirut tahun 2002, muka surat 1107, Imran bin Husain berkata, unzilat ayatul mut'ah fi kitabillahi fafa'alnaha ma'a rasulillah walam yunzal Qur'anun yuharrimuhu walam yanha anha hatta mata qala rajulun bi ra'yihi ma sya'. Telah turun ayat mut'ah di dalam kitab Allah, maka kami melakukannya bersama Rasulullah, dan tidak turun ayat Al-Quran yang mengharamkannya, dan baginda tidak pernah mengharamkannya sehingga wafat. Maka berkatalah seseorang lelaki apa yang dikehendakinya. Tidakkah Dr. Kamilin sedar bahawa Umar Al-Khattab mengeluarkan fatwa yang bertentangan dengan Al-Quran? Jika kita luaskan dimensi pemahaman dan maklumat, nescaya kita faham bahawa lelaki itu ialah Umar yang mengharamkan nikah mut'ah dan haji tamattu'. Dalam jilid keempat, kitab Al-Mabsud, karangan Syamsuddin Al-Sarakhsi, penerbit Darul Ma'rifah Beirut, muka surat 27. Pengarang menulis, waqad sahha anna Umar nahan nasa 'anil mut'ati faqala mut'atani kanata 'ala ahdi Rasulillah wa ana anhan nas anhuma mut'atun nisa wa mut'atul hajj. Memang sah Umar melarang manusia dari mut'ah, maka ia berkata, dua mut'ah yang pernah wujud di zaman Rasulullah, dan aku melarang manusia dari melakukan mut'ah perempuan dan mut'ah haji. Di dalam kitab Al-Mahalla yang dikarang oleh Ibnu Hazm, jilid ke-7, cetakan Nahdhah Bisyari' Abdul Aziz bin Misr tahun 1437 Hijrah, muka surat 107. Qala Umar bin Al-Khattab, mut'atani kanata 'ala ahdi Rasulillah wa ana anha 'anhima wa adribu 'alaihima mut'atun nisa wa mut'atul hajj. Telah berkata Umar bin Al-Khattab, dua mut'ah yang pernah wujud di zaman Rasulullah, dan aku larang kedua-duanya, dan aku akan memukul orang yang melakukannya, mut'ah perempuan dan mut'ah haji. Ini bererti Umar tidak sekadar mengharamkan mut'ah haji semata-mata, malah turut mengharamkan nikah mut'ah. Tidakkah ini bid'ah yang besar? Firman Allah dalam surah Al-Maidah, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Barang siapa yang tidak menghukum dengan hukum yang diturunkan oleh Allah,
mereka itulah orang yang kafir. Di dalam kitab Sahih Muslim, karangan Muslim bin Hajjaj An-Nishaburi, penerbit Darul Mughni, cetakan pertama tahun 1999, muka surat 727, Jabir bin Abdullah berkata, "Kunna nastamti'u bil qubdati minat tamri wad daqiqil ayyama ala ahdi Rasulillah wa Abi Bakrin hatta naha anhu Umar." Kami melakukan nikah mut'ah dengan segenggam tamar dan tepung sebagai mahar di zaman Rasulullah dan Abu Bakar sehingga Umar melarangnya. Di dalam kitab Akhbar Al-Madinah An-Nabawiyah, karangan Abi Zaid Umar bin Shabbah An-Numairi Al-Basri, jilid kedua, penerbit Darul Alliyan, muka surat 286. Qala Ibnu Abbas rahimallahu Umar laula naha Umar anil mut'ah ma zana ahadun. Ibnu Abbas berkata, sekiranya Umar tidak melarang mut'ah, nescaya tidak berzina lagi seseorang pun. Dalam nota kakinya menyebut wa isnaduhu sahihun, persanadannya adalah sahih. Di dalam kitab Al-Musannaf karangan Abdul Razzaq Al-Sun'ani, jilid ke-7, penerbit Al-Maktab Al-Islami, cetakan kedua tahun 1983, muka surat 500. Pengarang menulis, Qala Ibnu Jurayj akhbarani usaddiq anna Aliyan qala bil Kufah laula ma subiqa min ra'yi Umar bin Khattab atau qala min ra'yi Ibn Khattab la amartu bil mut'ati summa ma zana illa syaqa. Ibnu Jurayj berkata, telah dikabarkan kepadaku, aku benarkan bahawa Ali berkata di Kufah, sekiranya tidak didahulukan pandangan Umar bin Khattab atau kata-kata pandangan Ibnu Al-Khattab, nescaya aku akan memerintahkan perbuatan mut'ah. Maka setelah itu tidak berzina melainkan orang yang cilaka. Kata-kata Ibnu Abbas dan Ali bin Abi Talib ini menunjukkan nikah mut'ah mencegah perzinaan. Antara orang yang melakukan nikah mut'ah ialah anak perempuan Abu Bakar sendiri. Di dalam kitab Talkhis Al-Habir, jilid ketiga, penerbit Muassasah Al-Khurtubah, cetakan pertama tahun 1995, muka surat 328, diriwayatkan, dakhaltu ala Asma'a binti Abi Bakr fasa'alnaha an mut'atin nisa faqalat fa'alnaha ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aku bertemu dengan Asma binti Abi Bakr, maka kami bertanya tentang mut'ah perempuan. Beliau menjawab, kami telah melakukannya di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di dalam kitab Syarh Ma'anil Athar karangan Ahmad bin Muhammad bin Salamah, jilid ketiga, penerbit Alamul Kutub, cetakan pertama tahun 1994 Masihi, muka surat 24. Sami'atu Abdullah bin Zubair yakhtubu wa huwa yu'arridu bi Ibni Abbas ya'ibu alaihi qawlahu fil mut'ah faqala Ibnu Abbas yas'alu ummahu in kana sadiqan fasa'alaha faqalat sadaqa Ibnu Abbas qad kana zalik. Aku mendengar Abdullah bin Zubair berucap dalam keadaan membangkang Ibnu Abbas sambil menyalahkannya dan mengaibkannya dalam isu mut'ah. Maka berkatalah Ibnu Abbas, tanyalah ibumu jika benar. Maka Ibnu Zubair bertanya, lalu ibunya menjawab, Ibnu Abbas berkata benar, memanglah demikian. Di dalam kitab Muhadharat Al-Udaba karangan Raghib Isfahani, jilid ketiga, penerbit Darul Hayat Beirut, muka surat 314. Ayyara Abdullah bin Zubair Abdullah bin Abbas bitahlilihil mut'ah faqala lahu sal ummaka kaifa sata'atil majamir bainaha wa baina abika fasa'alaha qalat ma waladtuka illa fil mut'ah.
Abdullah bin Zubair memalukan Abdullah bin Abbas dengan pandangannya tentang mut'ah. Maka Ibnu Abbas berkata kepadanya, "Tanyalah ibumu, bagaimanakah kobaran bahang di antaranya dan ayahmu?" Maka Ibnu Zubair pun bertanya dan ibunya menjawab, "Aku tidak melahirkanmu melainkan dalam mut'ah." Dalam kitab Fathul Bari, jilid ke-11, penerbit Darut Thayyibah, cetakan pertama tahun 2005, muka surat 428. Anna Muawiyah istamta'a bi imra'atin bit-Ta'ifi wa isnaduhu sahih. Sesungguhnya Muawiyah bermut'ah dengan seorang perempuan di Taif dan persanadannya adalah sahih. Justru itu, meskipun Umar mengharamkan mut'ah, masyarakat Arab tidak menghiraukan fatwa tersebut dan terus melakukannya. Di dalam kitab Siyarul A'lam An-Nubala, karangan Imam Az-Zahabi, jilid ke-6, penerbit Muassasah Ar-Risalah, cetakan ke-11 tahun 1996, muka surat 331. Pengarang menulis, Qala Abu Ghassan, sami'atu Jariran al-Dhabi yaqul kana Ibnu Jurayj yara al-mut'ah tazawwaja bisittina imra'atin wa qila innahu ahada ila auladihi fi asma'ihinna la illa yaghlata ahadun minhum wa yatazawwaja wahidah mimma nakaha abuhu bil mut'ah. Abu Ghassan berkata, aku mendengar Jarir al-Dhabi berkata, Ibnu Jurayj melihat nikah mut'ah adalah halal. Beliau berkahwin dengan 60 orang wanita. Dikatakan beliau memberikan nama-nama wanita yang dikahwininya kepada anak-anaknya supaya mereka tidak tersalah menikah dengan isteri muta'ahnya. Dalam muka surat 333, pengarang menulis, Waqala Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam, sami'tu asy-Syafi'i yaqul, istamta'a Ibnu Jurayj bitis'ina imra'ah. Telah berkata Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam, aku mendengar Syafi'i berkata, Ibnu Jurayj bermut'ah dengan 90 wanita. Ibnu Jurayj adalah tabi'in. Di dalam kitab Al-Musannaf seperti cetakan sebelum ini, muka surat 496, pengarang menulis, wa akhbarani anna Sa'idan qala lahu hiya ahallu min syurbil ma'i lil mut'ah. Telah dikabarkan kepadaku bahawa Sa'id berkata tentangnya, ia adalah lebih halal dari meminum air untuk bermut'ah. Di dalam kitab Al-Mughni, karangan Ibnu Khudamah, jilid ke-10, penerbit Darul Alimul Kutub, Riyadh, cetakan ketiga tahun 1997, muka surat 46. Wa hukiya an Ibni Abbas annaha jaizatun wa alaihi aktsaru ashabi Atha wa Tawus wa bihi qala Ibnu Jurayj wa hukiya zalika an Abi Sa'id Al-Khudri wa Jabir wa ilaihi zahaba Syiah li'annahu qad thabata anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam azina fiha. Diceritakan daripada Ibnu Abbas, nikah itu dibenarkan dan kebanyakan sahabat Atha dan Tawus membenarkannya. Ibnu Jurayj pun demikian. Begitu juga Abi Sa'id Al-Khudri dan Jabir, dan ia dibenarkan menurut pendapat Syiah kerana telah terbukti Nabi mengizinkannya. Di dalam kitab Al-Musannaf seperti cetakan sebelum ini, muka surat 497, pengarang menulis, Qala Ata'un wa sami'tu Ibnu Abbasin yaqul yarhamullahu Umar ma kanatil mut'ah illa rukhsatan minallahi azza wa jalla rahima biha ummat Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam falawla nahyuhu anha mahtaja ila zina illa syaqi. Telah berkata Atha, aku mendengar Ibnu Abbas berkata, semoga Allah merahmati Umar, tidaklah mut'ah melainkan perlepasan daripada Allah sebagai rahmat kepada umat Muhammad. Sekiranya Umar tidak melarangnya, tidak perlu lagi berzina melainkan orang yang cilaka. Qala Atha fahiya allati fi suratin nisa famastamta'tum bihi minhunna. Atha berkata, itulah di dalam surah An-Nisa, dan perempuan yang kamu bersenang-senang daripada mereka. Surah An-Nisa
ayat 24. Di dalam kitab Taisarul Bayan lil Ahkamil Quran karangan Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Ibrahim bin Al-Hatib Al-Yamani Asy-Syafi'i, jilid kedua, penerbit Darul Nawadir, cetakan pertama tahun 2012 Masihi, muka surat 346, pengarang menulis, wa amna ibn Abbas fayaqul innaha muhkamatun fi ibahatil mut'ah wa qad ishtuhira anhu. Adapun Ibnu Abbas berkata, sesungguhnya dalil pengharusan nikah mut'ah adalah kuat dan masyhur. Dalam muka surat 347, wa ruwiya anhu Ibnu Juraij wa Amr bin Dinar annahu kana yaqul ma kanatil mut'atu illa rahmatan minallahi azza wa jalla rahima biha ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi walaula nahyu Umar anha matturra ila zina illa syaqi. Ibnu Juraij dan Amr bin Dinar meriwayatkan Ibnu Abbas berkata, tidaklah nikah mut'ah melainkan rahmat Allah yang mengasihani dengannya terhadap umat Muhammad. Jikalau Umar tidak melarang nikah mut'ah, nescaya tidak terpaksa berzina kecuali orang yang cilaka. Kesimpulannya, tidak ada dalil tentang pengharaman nikah mut'ah. Nikah mut'ah adalah rahmat Allah kepada umat Muhammad. Ia bukanlah perzinaan tetapi pernikahan yang dihalalkan oleh Allah di dalam Al-Quran dan mencegah perzinaan. Menurut sumber Ahlus Sunnah, nikah mut'ah telah diamalkan oleh para sahabat Nabi hinggalah ke zaman tabi'in. Justru itu, barang siapa yang menentang nikah mut'ah, maka ia menentang hukum Allah dan akan bertanggungjawab di hadapan Allah di hari kiamat.